cinta. Engkaulah yang kupuja, tertunggu selama ini tak kujumpa. Denganmu ku dilamun indah, ku harap cinta akan tiba di hati kita. Sendu barimbau, sendu darindarau, wawa ah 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 ah. Jika hari esok kembali lagi, kau lagi dan dekin tu dekin juga. Aku cakap sampai bui mulut aku. Jin gila pun kau buat bodoh macam lantak kau lah bang. Tapi takkan aku nak lantak je kan. Sayang pula restoran ni. Ah, iyalah restoran dia, dia punya pasal lah. Ada kena mengenai dengan aku. Yang penting aku tahu. Ya, betul. Hello. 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 You buat apa ni? Shudududu pa pa pa. Well well well, I smell scandal here. Pasti akan tiba. Tunggu. Kau tengok, kau tengok tu. Apa hal orang tua tu? Ha? Apek ni bersongkok-songkok dah buang terbiak ke mana? Ini kalau masuk paper, mesti kontroversi. Kalau orang Melayu, ha, songkok dengan kereso jangan main-main. Cukup sensitif. Ha, dia bukan faham. Kau pakai songkok ni kenapa, Jason? Nak berkatan ke? Apa itu katang-katang? Berkatan. Maknanya, kau punya benda tu kasi potong. Ada apa, Ma? Ada dalam perancangan lah. Lepas saya confirm ah, 100% kahwin dengan Gia, saya kasih potong habis. So Jason, apa strategi you nak tackle Gia? Any progress? Of course, this is Jason. Jason, aku dah tahu dah, he's always overconfident. Bukan over atau underconfident. This determination. I want Gia. I'm determined to get Gia. I'll get her. Betul tak? Betul tak, Budi? Betul. So, you think by wearing this songkok, you can tackle her, can marry her? Ay, this is just 10%. This is the other 60. Kau biar betul, Jason. Aku tak nak percaya lu suruh itu FBI check. Oh, betul-betul engkau eh. Ini bau 70%. 30% lagi macam mana? 30% ah? Itu lepas saya berkatang. Dah habis dah gelap. Dah habis dah gelap. Ha, sekarang aku punya pula tau. Ha, lagi besar daripada tadi. Ha, tengok.
Engkaulah yang kupuja. Hoi, kau Majid lagi advance. Tak ku jumpa. Ha, Jason, you are my account number now. Ku harap cinta Oi, lu mana suai hilang ah? Saya tak ada lagi salah. Lu cari itu Benjamin Saleh cepat-cepat. Kalau tak ada dapat, kalau tak ada dapat, lu tak payah kerja lagi. Sudah tak ya? Oh, sidung, sudah. Oh, ya, tenggeng. Betul, sayang. Besar-besar tikus tu. Mula-mula nak duduk kat luar ni. Lepas tu, dia ngasih jas. Ah, tikus. I masuk dalam dapur je, penuh kat lantai ni. Besar-besar tikus je. Besar rumah buat kata Jess. Besar rumah? Eh, no smoking, okay? Okay, dah, okay? Behave. Okay, now my turn pula nak tanya dengan you. Kenapa you kena angkat budak tu pula? Apa kena-mengena dia dengan tikus yang sebesar rumah you tu? Itulah dia. Okay, dah. Never mind. Well, okay, actually, I datang sini pun I nak paskan you this. Check. You dah lupa ke? Duit RM50,000 yang you minta hari tu. It's okay, tak apa. Semua masalah dah settle lah. No. It's yours and you take it. It's okay, B. Ambil je lah, okay? Kalau orang dah bagi tu, ambil je lah. Tak nak layan ego kau tu sangat. Eh, why don't you just shut up, okay? I nak tanya dengan you. You sayang I tak? B, I tanya dengan you ni. Saya dah agak dah. Okay, kalau you sayangkan I, you tolong ambil duit ni. Sebab kalau you tak ambil, you tak sayangkan I. So, kalau tak ada apa-apa, saya balik dulu ya. But B. Yeah. I thought all your cash dari DFD, right? Hari esok kembali lagi. Dari mana you dapat duit ni? Ben yang kasih. Dia suruh I kasih dekat you. Jia, I tunggu you kat luar je. Eh? Roni, you tak nak cakap terima kasih ke? Saya buat lawak saja. Well, B, kalau tak ada apa-apa, I balik dulu ya. You know I love you, right? Yeah. I do love you, no doubt about that.
are not like this, okay? You know what, Abang? You are total jerk. Kalau orang lain boleh mati sebab tak dapat makan, tapi Abang akan mati sebab dihampak ego Abang yang besar sangat tu. Abang Ben, Jess suka lah dengar apa yang Abang Ben cakap dekat Abang Jess tadi tu. Actually kan, Jess pengang gila tau dengan Abang Jess tu. Tak habis-habis nak layan ego dia tu. Lepas tu, yang Jess tak faham tu, apalah susah sangat dia nak pergi ambil duit tu kan? I think he should be like you. Like me? Yeah, like you. Yelah, pada pendapat Jess kan, apa yang Abang Ben cakap tadi super betul. Dalam keadaan restoran Abang yang dah nak lingkup tu, sepatutnya Abang kenalah batang. You love your brother, right? Yeah, of course. Kalau kau sayang Abang kau, kau patut support dia. Kau bukan mengata dia kat belakang. Jia, cepat sikit Jia. Yeah, coming. Saya tunggu dalam kereta je lah. Saya rimas lah. Banyak langau. I balik dulu ya sayang. You take care, okay? Oh, one more thing. Please take care of your bang for me, right? Alright, take care, girl. Bye. Langau kau panggil aku. Kau tu tungau. Tanpa kamu, aku cinta. Kalau you sayangkan I, you tolong ambil duit ni. Sebab kalau you tak ambil, you tak sayangkan I. Kalau orang lain boleh mati sebab tak dapat makan, tapi Abang akan mati sebab dihampak ego Abang yang besar sangat tu. Teruk sangat dia aku ni. Jack buat perangkap tikus kau? Jom. Dia buat perangkap had laju. Betul lah. Encik, saya rasa tak patutlah Encik tolak pertolongan Encik Jia tadi. Mampus aku. Dok, tapi saya faham. Saya faham awak Encik buat lagu tu. Encik buat lagu tu pasal Encik nak mempertahankan diri kendiri, no? Betul tak? Cik, mak saya pesan, ulat yang menyusuk akar tak hilang bisanya. Betul tak? Faham tak apa saya cakap? Lihat kamu, tak ku sedari. Encik nak saya tolong apa ke? Saya tahu, saya pandai. Ni, potong kentang macam ni. Awak sangkut ni, macam ni. Ni untuk tikus ke? Ni tikus hat pancik. Bagulah. Tak pasal mereka makan kentang? Kalau yang hat Malaysia, mereka makan puan dia.
buatlah ikan kering. Eh, lagu mana ni? Dingin tanpa kau ku cinta. I don't think you have to feel guilty at all, Azia. Please lah, dia yang tolak benda tu. Asal you pula yang kena rasa bersalah? Ben, please. He's my boyfriend. Okay, then I faham perasaan dia bila I cakap yang cek tu daripada you. Apa masalahnya kalau cek tu daripada I? Hah? Eh, dia ambil je lah cek tu. Ya Allah, Jah, please lah. Ben, I wish I could make you understand the situation, okay? Okay, fine. To be honest with you, I memang ada rasa nak marah dia in the first place bila dia tak nak ambil cek tu. Tapi bila I tengok reaction, bila I cakap yang cek tu daripada you, suddenly I rasa I boleh faham apa yang dia rasa, Ben. Kalau I berada dalam keadaan dia pun, I akan rasa benda yang sama. You faham tak? You faham tak, Ben? Rasa insecure. Insecure apanya benda? Huh? You know what? I rasa you dengan boyfriend you sama je. Suka complicatekan keadaan. Bagi I simple je lah, Jia. Rezeki jangan ditolak, musuh jangan disayangi. Dah terang-terang dia tu tak ada masalah duit kan? Terima je lah. Tak kisahlah benda tu daripada I ke, daripada you ke, daripada siapa je lah. Terima je lah. Ha? Tu restoran dia. Tu restoran dia yang nyawa-nyawa ikan tu. Itu yang you patut dia fikir. Ha? Itu yang patut dia selamatkan, bukannya ego dia yang sebesar batu cave tu. Faham tak? Sorry to say, Haji. I think boyfriend you tu kan, bukan paling bodoh sekali dalam dunia. Full stop. Hello. Okay. Siapa, Ben? Tak ada siapa-siapa. Are you not getting apa sih? Tak ada ke mana. Okay, I hantar you balik lah. Okay? Ada hal sikit pasal. Jika hari esok kembali lagi. Esok kembali lagi. Please, sayang, I beg you don't do this to me. Take it. Mak saya pesan, ulat yang menyusuk akar tak hilang bisanya. Tahu tak? Faham tak apa saya cakap? Okay, guys. Let's have a meeting in 30 minutes. Come. Benjamin Saleh. Nah, you feel it. Any amount you want. Any amount I want? Tadi Datuk sendiri yang cakap, any amount I want. Ya, tapi saya mana ada kes ini macam banyak. Bill Gates pun tak nak kes ini macam banyak tahu. So, kalau Datuk tahu yang Datuk ni tak sekaya mana, lain kali jangan berangan nak beli orang, boleh tak? Faham? Bang. Apa sahaja, duduk. Ada apa-apa, kita pelang-pelang kita cakap. Lu hari ini pilih agak. Saya tulis lagi satu cek bok. Cepat. Itu angka pertama, you tulis. Itu kosong, saya tulis. Datuk, how many time have I told you?
kan saya ni manager artis. Bukan bapak ayam. Masa apa lagi saya nak cakap dengan Datuk ah? Masa wudu. You wasting my time. Jauh. Tua bangdai. Pulang yang yang kongsi lo yang eh kongsi uhi ya. Datuk cakap apa Datuk? Pang-pang sajalah. Tiwa. Halo. Lina. Lu kasih tu nombor Human Resource Department Syarikat Lingkup. Up. Lingkup. Siapa cakap itu Syarikat Lingkup? Awak ke? Tak sihat ke? Tahu lah, nak demam ke. Kena bari tikus ke. Selamat tengah hari semua. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi menghadiri majlis mesyuarat kita pada hari ini. Straight to the point. Ya. Kita ke agenda utama mesyuarat kita pada tengah hari ini berkenaan tentang kedudukan restoran kita. Ya. Saya rasa semua dah sedia maklum tentang restoran kita ni yang macam susah nak maju. Objection. Saya rasa perkataan lately ni restoran kita susah nak maju tu tak berapa sesuai lah. Dan saya rasa perkataan yang paling sesuai sekali ialah restoran ni memang dah tak ada harapan untuk maju langsung. Sekian, terima kasih. Ya, kepada siapa yang ada pandangan ataupun pendapat, boleh kemukakan. Ya, saya boleh terima itu semua. Dan demi untuk menyelamatkan restoran kita yang memang dah tak ada masa hadapan dan harapan untuk maju lagi ni. That's better. Thank you. Saya akan membuat beberapa perubahan dalam pengurusan restoran kita. Dan antaranya? Antaranya ialah kita racun saja tuan yang punya restoran ni sampai mati dan kemudian kita campakkan saja mayatnya ke dalam sungai Rejang Kasih. Buaya makan sampai mati dan kemudian kita ramai-ramai pergi tangkap buaya tu. Kita bunuh sampai mati. Siapa yang setuju kat sini? Saya setuju. Jess, Jess. Ya, kita akan merevisekan menu kita. Jadi mana-mana menu yang kurang mendapat sambutan, kita akan buang dan kita gantikan dengan menu yang lebih menarik lagi. Sekejap ya. What do you mean by menggantikan menu yang lebih menarik, Encik Azro ni? Alah adik, menu yang tak selebar tu kita buanglah. Ganti dengan yang baru, ambil dari internet. Itu susah. Saya rasa ini bukan masalah menu. Ini masalah orang yang susun menu ni. Siapa yang susun menu ni? Siapa yang buat? Oh, Encik Azro ni ya? Minta maaf, tak sengaja. Sorry. Hey, what's wrong with you, Jess? Hello, don't ask me. Ask yourself lah. Daripada bulan satu sampai sekarang, tiap-tiap bulan kita asyik duk tukar menu je. Tapi sale dia sama juga. Dan Jess rasa ini bukan pasal masalah menu. Ini masalah orang yang buat menu ni. So, abang susunlah segala tok nenek moyang menu sekalipun. Realitinya, tak boleh merubah nasib restoran kita selagi abang tak ubah perangai ego abang yang tak apa-apa tu. Hah? In fact, there is nothing much we can do now, abang. We have no customer, we have no money plus all the negative article about our restaurant. Hah? Dengan perangai ego abang tu, dengan perangai keras kepala abang tu, Daddy nak tolong pun abang tolak. Kak Jia nak tolong kita pun abang tak nak. Apa lagi yang kita boleh buat, bang? Ha? Tell me apa lagi? No, just, please. I'm sorry, okay? I know it's my fault. But please give me some time to fix the problem. Please, Jess. Jess. So, apa abang nak buat sekarang? Abang akan gunakan cek yang Cia bagi tadi itu untuk bangunkan semula restoran abang. Hei hatiku, selalu mendambakan cinta. But abang tak boleh buat semua ni seorang diri. Okay, so I really need you guys to help me.
please. Okay, deal. Seperti apa yang aku setuju. Selama ini. Saya ikut aja, Cik. Okey. Kita balik semula ke agenda meeting kita. Pasal menu. Kak Suti rasa menu kita nanti jangan terlalu ekstrim sangat boleh, Cik Roni. Buat satu kumpulan cili dah. Betul. Adik, kalau satu meja tu dah hilang, sama dengan 4 prospek pelanggan tau. Masukkan restoran kita dalam TV lah. Ataupun, kalau tak pun, kalau Roni ajak wartawan datang, boleh tengok menu kita ke, review. No, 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 no. Eh, takut jadi macam Cik Raslan. Okey, Monsun Roslan, tak nak. Runa, apa masakan Perancis yang awak tahu masak? La cocok, la kokodok. Apa tu? Cocok kodok, Cik. Mahani, apa? Ya itu kau tinggal. Saya kira. Hari esok kembali lagi. Simple je lah, Cia. Rezeki jangan ditolak, musuh jangan dicari. Dah terang-terang dia tu tak ada masalah duit, kan? Terima je lah. Tak kisahlah benda tu daripada I ke, daripada you ke, daripada siapa je lah. Terima je lah. Ha? Tu. Tu restoran dia. Tu restoran dia yang nyawa-nyawa ikan tu. Itu yang patut dia fikir. Ha? Itu yang patut dia selamatkan, bukannya ego dia yang sebesar batu cave tu. Faham tak? Hello. You kat mana? Free tak? Thank you pasal apa? Pasal cerita ulam nyusu akar awak tu lah. Really appreciate it. Encik, cik cerit. Cik, cik ni dah gila ke apa? Cik cerit pun nak bagi tahu kat orang. Cik! Ya, Mai. Lepas ni buat apa? Buat apa lagi? Buat bodoh lah. Okey, kalau yang tu lepas ni awak ikut saya, eh. Pergi mana? Pergi buat bodoh macam hang lah. Encik. Encik kalau nak buat bodoh pun, Encik tak usah pergi jauh-jauh. Tahu pasal apa? Pasal lah. Pasal, Encik kalau duduk kat sini, lagu ni pun dah memang bodoh pun. Dalam bilik aku tak ada apa, bang. Cuma macam komik je. Kau terlibat cakap luar ke apa? Tak, kat luar aku rosak bilik abang, sejuk sikit dari ikon. Kau ni banyak alasan lah. Bila aku tanya kau, banyak jawapan kau. Berampus boleh aku pening kepala lah. Baik, aku calulah.
Aku balik dulu lah. Tak tahu aku nak balik. Eh, Abik! Ha? Berapa kali nak cakap ibu? Bila mau datang sini mau baiki saya punya ekor? Ini Hali, ini Hali. Ini dah 7 kali tau cakap ini Hali. You dengar saya baik-baik ya. You tak datang sekarang. Nak ekor ni akan empat kat kepala you lah. Bodoh. Saya nak jual lagi tu. Ya, janji aku macam-macam. You dah beli servis macam sampah. Ma. Ni boy buatkan my favorite bang, Hello Ice. Tak apalah, boleh letak kat meja. Tadi hospital ada call. Dia tanya pasal abang. Abang kena juga pergi hospital. Boleh risaukan abang. Hey, kau jangan busybody boleh tak? Tak adalah, boy. Cuma takut nanti abang... Boy, I can take care of myself, okay? Kau jaga diri kau boleh tak? Yang kau suka hati bawa jantan masuk rumah ni kenapa? Kau nak rumah ni hotel? Hey hatiku, selalu mendambakan cinta. Baiklah. Namun tak kunjung tiba. Boy nak balik okay, kan? Papa cik boy kat sana. Sikit-sikit nak merajuk, sikit merajuk. Malah kau perempuan. Kau pergi berambus lah. Selama ini ertikanlah bagiku yang kaku tanpa kamu. Kau ku cinta, engkaulah yang ku puja. Tertunggu selama ini tak ku jumpa. Sampai 5 minit. Sekali kunci tu bawa dan misalkan orang. Bagi kunci tu untuk apa? Biasan. Ha? Nak buang haja. Kau besar. Habis aku band habis. Dalam masa 24 jam aku kena buang kerja. Gelap masa depan aku. Silap-silap aku kena masuk penjara, kau tahu? Relax lah, bukan masuk penjara lagi pun. Eh, takkan sampai aku masuk penjara baru kau nak sedar. Aku tak kira. Walau macam mana pun, aku nak kau ganti balik duit tu. Kau mana ada duit? Mana aku nak cari? Eh, itu aku tak peduli, kau tahu tak? Sekarang ni macam mana kau pujuk aku nak seleweng duit Jia, macam itulah aku nak kau ganti balik duit tu sebelum Jia dapat tahu. Manajemen aku cakap, 2 hari dia orang bagi tempoh untuk bayar balik duit tu. Kalau tidak, dia orang akan bawa perkara ni ke tengah. Aku tak nak sampai Jia dapat tahu. Dan aku nak kau bayar balik semua duit tu. Kau faham? Jay, kau tengok skrip si Izzat ni. Adakah patut dia buat sampai apa ni? 8-7 muka surat, siapa nak baca? Potong lepas tu bukan pakai semua pun. Dia surat kita elit. Ada dia bayar kita elit? Tak ada. Kan? Kita je lah yang kena elit. Dia tak. Keputusan dia buat panjang-panjang lebar macam ni. Bukan suruh tu. Tak lah. Apa yang sikit dia buat ni? Aku malas tu berlaku dengan dia. Tapi pasal aku tak ada job lain, macam aku ambil je job ni. Nak tinggalkan semua ni, kahwin je. Senang. So? Nak buat tak kahwin? Tak lah. I rasa macam serba salah. Apa ni je, you cakap dia belit lah. I tahu. I tahu I belit-belit. Itulah, I pun tak tahu sebenarnya. Kadang-kadang I rasa macam I nekat lepas job ni, I nak kahwin je dengan dia. Tapi dalam masa yang sama, I rasa macam I tak ready pula. Okey, Jia. One question. You bagi tahu I apa alasan you you nak kahwin dengan dia lepas job ni? Maybe sebab I kesian kat dia kot. Just kesian? No, not that kesian. Okay,
Okey, maksud I memang I sayang dekat dia. No doubt. I memang sayang dekat dia. Cuma dalam masa yang sama, kadang-kadang I ada rasa kesian dekat dia. Yalah, pasal apa? You kena kona lagi. Just straightforward boleh tak? Maybe sebab dia dah lama tunggu I kot. Entahlah. Okey. Then? Macam ni lah, Chum, okey? 5 tahun tau, okey. Selama 5 tahun ni lah yang I terpaksa rahsiakan hubungan I dengan dia daripada public. Tapi dia tetap sabar. I tahu dia frust. I tahu dia tak suka dengan cara ni. Tapi sebab dia cinta dan dia sayangkan I, dia tunggu I. Dan kalau I berada dalam situasi dia pun, I pun tak tahan, babe. Kalau you pun, right? Dan sebab tu, kalau difikir-fikirkan balik, I rasa I rasa macam I tak sanggup nak buat dia tunggu lama lagi dengan I. Faham tak? Okey, maksudnya you deserve to be dumb. Macam tu? No, that's not what I mean. Tapi benda tu yang bermain kat fikiran you kan? And at the same time, you macam mengharapkan sebenarnya kalau boleh biar dia tinggalkan you daripada you tinggalkan dia. Cuma benda tu tak terkeluar daripada mulut you. Betul tak? I never thought of... Duh. You ni gila lah, okay? For me to know, for you to find out. Perhatikanlah bagiku yang kaku tanpa... Hari esok kembali lagi. For me to know, for you to find out. Nadia? You ni kan kalau cakap memang suka-suka je kan? Macam tak sayang mulut kan? Tak payah nama penuh. No harm lah. I nak beritahu you berita sensasi. Pasal hati Sharifah Syahura tu. Ya. Dia sekarang katanya bercinta dengan Datuk apa? Lam Alif Nurhanun. Kaya gila babi. Katanya hujung tahun nak kahwin. Buat kat stadium. Bukan stadium Johor Bahru tu. Stadium Bukit Jalil. Tapi dia nak buat secara rahsia. Jangan beritahu orang tau. I beritahu you je. Ya, tak sangka seorang nak jumpa kahwin tapi buat kat stadium. Nampak tak? Semak kan? Inilah satu-satunya artis yang telefon reporter gosipkan diri sendiri. Ni ada. Saya pun tak tahulah kenapa produser ambil dia ni. Lantaklah dia. Janji dia bahagia. Mungkin dia rasa dengan cara yang dia buat tadi tu yang boleh glamourkan diri dia. So, you pula macam mana? Saya pula macam mana apanya? Ni, apa gosip you dengan Datuk... Datuk apa ke nama ni? Datuk J. Pelosok khabar ni. Kau? You rasa... Gosip tu boleh mempopularkan diri juga apa? Apa yang cakap ni? Ni dalam surat khabar ni. Nampak? Glamour you. Hey hatiku selalu. Syahura juga ke? Hati-hati je, you tu public figure. Ramai orang nak tahu pasal you tau. Hatimu. Ben! Where the hell are you right now? You baca tak paper hari ni? Dok, mak tak usahlah risau sangat. Cik sehat kat sini, alhamdulillah. Ha. Dah dapat kerja dah semua dah mak eh. Ha. Taklah sangat apa kerja tolong-tolong basuh-basuh semua dekat apa dah? Kedai makan. Ha. Ha, saat ni dah cik dapat gaji. Ha, cik nanti kirim sikit kat mak nah. Bolehlah mak beli batu tikus, ha kan? Asid simbah kat muka laki mak yang tak kau hajak tu sangat tu. Alam, tahu. Ha. Baik. Apa dia? Sana. Cik.
Mak saya ni salam. Waalaikumsalam, mak. Mak sihat? Hei! Halo, mak. Dok, mak. Dok. Mak mengucap. Sabar sikit. Ha. Dok lah sampai dah ulang tu. Tak gerak hati lagi nak boyfriend semua ni, mak. Ha. Dah, cik cawat besi, cik pakai. Kunci dia buang jauh-jauh, nak. Okey, ya, mak. Boleh, saya. Nanti kita cakap lagi, nak. Okey, okey. Love you too. Ha. Assalamualaikum. Cik, sabar dah betul nanti mak saya percaya. Lepas tu, terima kasih lah bagi saya pinjam lah. Lepas tu kalau bila gaji saya dah masuk, pandai-pandai lah encik potong lah. Eh, saya tak cakap saya nak kasi awak gaji. No? Tak kau. Encik jangan main-main. Yalah. Ha, ingat aku main-main ke? Eh, cik dah cakap dengan si Jess no, kata hang tinggal dengan makan je. Gaji tak nak? Lihat kamu. Sampai hati cik buat lagu tu. Tak ku sedari. Cik nak buka apa? Tak ada gaji je buka apa syak. Mak saya kat kampung lagu mana. Tak hantar nak ke. Sampai hati. Eh. Gurau je lah. Turun benda tu Rona ni eh. Hei, cepatlah. Malamku yang sayu dingin macam kenal. Itu Roni itu. Dengan siapa? Ular ni untuk Cik Jia ke? Oh, tak eh. Ni buat ular makan tengah hari ni. Sedap. Encik, tak baik nak zakat saya tu. Tak datang dah. Saya ni selalu leruih sangat masalahnya. Untuk awak. Untuk saya. Ya, Cik Rona. Oh, bunga. Nak ambil gambar ni. Habislah kau, Jia. Dengan dua orang lain. Selama ini tak ku jumpa. Tak payah buat mata macam tu. Geli. Tak habuk. Mana dia datang? Ni kira macam thank you note lah. Awak dah ajar saya dalam cinta. Tak perlu give up. So, terima kasih. Sama-sama. Cik Sat lah. Saya nak pergi masuk dalam cat surat khabar. Mana tahu ayah kandung saya cuak cik. Saya tak tahu kan. Cik, tunggu Sat. Sini lah dengan cik balik. Jangan lama lah. Tahu. Rona. Macam mana bapa kandung kau nak cari kau? Dia pun tak tahu kau wujud. Lagi dalam kotak. Serius, Acong? I tak kenal pun siapa Datuk J ni, okey? Please lah. Tapi kalau you tak kenal, macam mana you boleh keluar dinner dengan dia? Dua orang pula tu. Okey, fine. Cerita dia sebenar-benarnya macam ni, okey? I beritahu dekat... Oh God. Siapa? Him. Kau nak jawab apa ni? Jawab lah, you cakap je apa-apa. You cakap, minta dia kahwin dengan dia, nak kahwin dengan I. Acong. Hi, B. Hello, B. Bonjour. Awak kat mana ni? I dekat location. I ingat you tak shooting hari ni. Itulah, tapi sebab I bosan kan duduk rumah, so I cakap je dengan Abang San yang tarik je lah scene I mana yang boleh buat hari ni. Okay, I see. So, West Ben? Ben. Ben ada hal, so I tak tahu dia dekat mana sekarang. Are you okay, B? Okay, I'm okay. B? I need to tell you something. Bi, sebelum tu, I nak minta maaf dengan you. Dengan I? Kenapa? Yelah, pasal siang tadi, I was so rude. I should have acted like that. I feel bad. Seriously, I not...
nak minta maaf dengan you. Boleh tak? Bi? Ha. Are you really okay, Bi? Because you sound really nervous lah. You sakit ke? Tak. I okay. Don't worry. I'm fine. I'm doing great. B, actually kan, I need to tell you something. Menurut sumber kami, hubungan pelakon pemuda Jia Rayana Rahim dengan Datuk Jason telah pun lama terjalin. Dan apabila pihak kami menghubungi Datuk Jason, beliau sendiri mengaku yang perasaan cinta telah lama terjalin antara mereka. Selama ini secara senyap-senyap semenjak setahun yang lalu, persoalannya di sini, kenapa Jia tidak mengakunya? God. Bi, please let me explain this, okay? Why Jia? No, please. Jangan percaya benda tu. It's all gossip, Bi. Please, let me explain this first. Bi? Selalu mendambakan cinta namun tak kunjung tiba. Hatimu itu seperti apa yang ku mahu selama ini. Artikanlah bagiku yang kaku tanpa kamu. Kau ku cinta, engkaulah yang ku puja. Tertunggu selama ini tak ku jumpa. Denganmu ku dilamun indah. Ku harap cinta kan tiba.